أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لا إله إلا النبي صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والعلماء والشهداء والصالحين شاء الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة على خير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه اللهم إنا نسلك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه يا ارحم الراحمين اما بعد فيا ايها المؤمنون اتقوا الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون الحمد لله شكرا شكر جدا على الله بعد كسبتنا ini kita masih lagi dapat sama dalam kuliah tafsir kita untuk minggu yang ketiga setiap bulan pada hari jumaat uh, sambungan tafsir nur ihsan muka surat 216 uh, di bawah tajuk kisah masuk baitul Qadis. dan di dalam al-quran tuan-tuan boleh merujuk uh, pada surah al-maidah uh, surah al-maidah malam ini kita sambung surah al-maidah ayat yang ke-21 uh, ayat yang ke-21 daripada surah al-maidah juzuk yang ke-6 uh, al-Quran kalau nak mudah cari muka surat 111 uh, muka surat 111 insya-Allah boleh tengok kat situ <coughs> baik firman Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين <applause> قالوا يا موسى إن إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قال رجلان من الذين يخافون انعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا ذقنتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم صدق الله العظيم Alhamdulillah daripada ayat yang kita bacakan pada malam ini <coughs> yang mana masih lagi uh, Allah Subhanahu wa taala mengkisahkan tentang kisah Bani Israel uh, banyak semua kisah-kisah Nabi Isa Bani Israel yang kita jumpa dalam Quran ini dan kisah ini Allah Subhanahu Wa Taala perjelaskan secara lebih detail. <coughs> Kalau di dalam surah Al-Baqarah terdahulu kita telah pun ditedahkan tentang <coughs> Allah Taala memberi nikmat kepada Bani Israel yang dipimpin oleh Nabi Musa AS keluar dari Mesir, bumi Mesir <coughs> keluar daripada penindasan Fir'aun untuk mencari negeri yang aman damai maka mereka dibawa oleh Nabi Musa AS untuk menuju ke Baitul Maqadis tetapinya di dalam perjalanan mereka telah uh, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bermacam-macam bentuk ujian yang Allah taala kenakan kepada mereka untuk menilai dari sudut keimanan, kepatuhan dan ketaatan mereka kepada arahan Nabi yang Allah Ta'ala utuskan. Bukan seorang Nabi, dua orang Nabi yang Allah Ta'ala utuskan bersama dengan mereka. Iaitu Nabi Harun dan Nabi Musa AS bersekali dalam usaha menyelamatkan mereka itu. Dan banyaklah peristiwa-peristiwa yang mungkin tuan-tuan telah baca dan kita sama-sama baca dalam Al-Quran di awal-awal surah yang terdahulu. Bagaimana mereka ini kadang-kalal yang melampaui batas sehingga kan Allah taala menurunkan pula azab kepada mereka sebagai peringat peringatan kepada mereka supaya mereka kembali beriman kepada Allah dan taat kepada Rasul yang Allah taala utuskan kepada mereka. Ini nak cerita betapa degilnya mereka duduk dengan Nabi pun mereka menjadi orang yang masih lagi derhaka. <coughs> tambah pula kita ni dah jauh daripada Nabi. Cuma yang ada kepada kita ni pengiktirafan Allah Ta'ala kepada para alim ulama. Ha, yang menjadi pewaris kepada Nabi yang memberikan ingatan-ingatan dan juga nasihat-nasihat. <coughs> ha, tapi mai di penghujung-penghujung akhir zaman ni tuan-tuan dan sebagaimana janji Nabi SAW dan peringatan tentang peristiwa akhir zaman, Islam akan gemilang kembali sebelum dia pupus sehinggalah berlakunya kiamat. Dan kita ni sedang berada pada zaman kemunculan Dajjal. Zaman yang Allah SWT, yang Nabi SAW peringatkan kita supaya kita berpegang sungguh-sungguh dengan tali Allah eh, berpegang dengan ingatan-ingatan Rasulullah supaya kita tak termasuk di kalangan orang-orang yang tersesat dan diperdaya oleh golongan-golongan yang memperdayakan kita. Dan hari ini kita dah nampak jelah bagaimana ada usaha-usaha yang begitu gigih eh, di kalangan orang-orang yang memusuhi Islam. Uh, walaupun mereka uh, orang kata apa Menawarkan kedamaian tetapi ada agenda-agenda yang terselit, eh, yang mana mereka ini berhasrat ataupun bercita-cita untuk melenyapkan sinar Islam. Manakala Islam ni pula agama yang sentiasa menganjurkan kedamaian eh, yang tulen banding dengan ideologi-ideologi eh, dan juga golongan-golongan yang dengki dengan Islam. Kalau dulu kita baca ayat Quran tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingat balik dua tiga ayat yang telah kita huraikan dahulu. Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan kepada kita tentang kedengkian golongan-golongan yang menderhakai Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi golongan yang percaya kepada ketuhanan yakni Allah Subhanahu Wa Taala macam agama Kristen Yahudi, yang mana Allah Taala telah sebutkan dalam Quran dengan jelas, walantarbawang kal yang muda, حَتَّى hatta tak tabi'amilatuh. Mereka sampai bila-bila pun takkan redha dengan umat Islam ni. Walau macam mana pun keadilan yang diperjuangkan oleh Islam lebih adil daripada apa yang mereka dakwa dakwi itu. Tapi mereka tetap juga tak mau, tak mau sebab mereka nak, orang kata apa nak monopoli. Ha, mereka nak supaya manusia ada di atas muka bumi ini ikut mereka. Mereka nak kuasai manusia dan mereka mengharap semua manusia di atas muka bumi ini menjadi hamba kepada mereka. Mereka boleh ya, nak buat macam mana pun, nak hapuskan, nak apakah. Mereka mereka bayangkan manusia ni umpama kambing hitam yang pernah kita huraikan dahulu tuan-tuan. Dan ayat Quran itu pun jelas Allah Ta'ala memperjelaskan kepada kita. Dan suasana hari ini memang berlaku begitulah. sebab tu Allah Ta'ala nak buktikan apa yang benar daripada kata-kata Nabi-Nya. Maka ada dah di kalangan kita, di zaman kita, di waktu kita ni. yang sangat, sangat tersepit dengan orang kata apa agenda-agenda yang berlaku dalam dunia kepolitikan kita. Ha, jadi Orang kata tarikh cerita pun ini. Kita nak cerita umum je. Kita bukan nak cerita yang jenis warna apa. Jangan risau lah insyaAllah. Kan? Uh, sebab bila cerita politik ni orang mula risau. Uh, jadi kita tak sentuh yang tu. Kita nak fahamkan tentang agama ni macam mana dia punya tujuan Allah Ta'ala utuskan para Rasul dan Nabi kepada kita. Kerana menguruskan kehidupan itu adalah satu agenda. Allah Ta'ala mengutuskan para Rasul bukan dok main nak cerita semayang puasa zakat saja. Eh, yang tu sebagai hubungan kita dengan Allah. Tapi hubungan kita dengan manusia. Sebab kita ni dilantik menjadi khalifah di atas muka bumi. Ha, kita ni jadi khalifah. Apa makna khalifah? Khalifah ni pengurus. Eh, pentadbir. Dan kalau kita tengok definisi yang disebutkan oleh para ulama. Tafsiran tentang khalifah ini. Kita disuruh untuk memakmurkan bumi ini sesuai dengan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala meletakkan Allah ta'ala itu sebagai matlamat dan syariat Allah ta'ala itu sebagai panduan sebab itu dalam syariat Nabi kita SAW kalau tengok dalam kitab fiqah pun bukan hanya bincang bab ibadat bab munakahat bab mu'amalat saja tapi ada satu lagi bab yang kita jarang sentuh iaitu bab jihad dan bab jinayat yang di sana bermula dengan bab-bab pemerintahan cara kita nak memerintah supaya seorang yang diberikan amanah sebagai pemerintah dia tahu nak buat macam mana sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. Dan Nabi pun adalah merupakan ketua kepada Madinah Al Munawarah dan menjadi contoh kepada semua pemimpin-pemimpin dunia kalau nak menghasilkan suatu hidup yang bertamadun. Ha, itu yang dibawa oleh Nabi kita sallallahu ha, alaihi wasallam. So dalam usaha itu kita kena faham sebab itu Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah-kisah Bani Israel ini supaya kita faham sebab golongan Bani Israel ini mereka tak berhenti dalam usaha mereka daripada zaman sebelum Nabi lahir sampailah zaman Nabi yang kemuncaknya sampai hari ini. Ha, sebab tu kita mungkin pernah dengar satu istilah peperangan salib yang bermula sejak daripada zaman Nabi SAW sampai hari ini. Sebenarnya, isu peperangan salib itu masih lagi berkelanjutan. Cuma, dia telah tukar cara perang. Sebab mereka tahu kalau perang dengan orang Islam dengan cara kekerasan dan juga peperangan secara fizikal, memang mereka ni takkan menang sampai bila-bila. Tapi mereka telah menggunakan teknik-teknik untuk melemahkan umat Islam. Eh, dengan pelbagai cara. Sebab tu mungkin tuan-tuan bisa dengar juga orang tengok dah cerita tentang protokol. Protokol-protokol yang unik yang ada 22. 22 protokol ataupun 22 agenda untuk uh, menyesatkan umat Islam. Eh, dengan pelbagai cara. Antaranya melalui hiburan, sokan dan macam-macam yang kita tengok usaha-usaha yang mereka sedang dan tengah lakukan dan tidak berhenti. Ha, sentiasa mereka lakukan. Ha, dan mereka masuk kalau dari sudut agama, mereka masuk dalam bab mencemarkan ideologi oleh umat Islam melalui akidah ha, secara halus. Kalau dulu mereka suntik melalui fahaman sekuler, tapi orang Islam dah semakin sedang sekuler antara pemisahan, pemisah antara agama dengan dengan politik, itu orang dah tak apa nak terima. Tapi dia nak bawa balik lah ni nak bawa balik. Mungkin orang-orang hak -orang zaman perintah dulu kot, dia perintah balik, dia nak buat balik isu tu. Tapi kalau kita masih lagi telena, tak sedap, kita duk sangka memang macam tu lah juga. Tak ada beza. Maknanya ada pemisah antara agama dengan dengan pentadbiran. Pentadbiran politik lah kita kata. Baik, tapi ada lagi satu pahaman yang semakin menyalah dan dia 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 suntik pula pemikiran orang, -orang muda hari ni iaitu pemahaman liberal. Ha, liberal ni maknanya uh, kita bebas untuk nak nak kuasai anak nak orang kata apa nak nak fahami ataupun nak mengamalkan dan agama pada konsep yang mereka bawa ialah sama. Ha, tapi pada agama-agama itu sendiri pun mereka tak mengiktiraf sebab masing-masing ada dia punya matlamat masing-masing. <tuh> Ha, cuma golongan-golongan hak yang nak ambil kesempatan ni saja. Kalau tanya ahli agama sendiri pun tuan-tuan. Ha, lain pada Islam lah. Kita dah tahu dah. Kita dah ada prinsip. Al-Islam ya'lu wa la yu'la Islam tu tinggi. Tidak ada agama lain yang lebih tinggi daripada Islam. Itu kenyataan Nabi SAW. Kan? Ha, dan Allah Ta'ala hanya mengiktiraf agama Islam sahaja sebagai agama yang patut kita ikut. Ha, bukan agama lain. Yang tu dah jelas. Ha, tapi mereka cuba meroboh kepercayaan dan keyakinan itu eh, dengan mereka mendakwa bahawasanya agama lain pun menganjurkan supaya manusia ini hidup aman damai, ha, konsep keadilan, konsep kesamarataan, hidup ha, ha, itu yang mereka cuba selitkan eh, di dalam pahaman bahawa agama itu adalah satu dan tak perlulah kita nak ha, orang kata apa nak terlalu asuk dengan sesuatu agama. Uh, jadi mereka cuba da'ayahkan begitu di kalangan umat kita hari ini. Dan kalau umat orang muda hari ini, tuan-tuan, kita, tak, ha, kita tak kawan dari sudut pemahaman mereka, mungkin lama kelamaan mereka pun mungkin akan terima konsep-konsep yang sebegitu rupa yang semakin dijajah oleh uh, oleh orang, orang yang cuba menghasut melalui uh, banyak cara sama ada politiknya sama ada melalui dari sudut pendidikannya dan daripada semua perkara yang boleh mempengaruhi akal manusia maka di situlah cara yang mereka cuba lakukan daripada berbagai arah. <tuh> so maknanya kita kena bersedialah dengan keadaan itu dan kita kena ada sifat keterbukaan khususnya bila kita memahami al-Quran bila perkara-perkara yang mungkin selama ni kita tersalah berpegang dan yakin maka kita kena perbetulkan balik eh, sebagaimana Al-Quran kata, sebagaimana Al-Quran pegang. Eh, Al-Quran semua kita berpegang dengannya. Eh, sebab kita ni kadang-kadang bila kita tak mengaji secara khusus eh, Al-Quran ini dan kita hanya mendengar daripada luaran eh, ilmu secara ilmu instant. Eh, instant ni kita duduk dengar kot YouTube, you, kita dengar daripada sedut-sedut saja. -sedut kadang-kadang hak sedutan-sedutan itu dia hanya huraian-huraian huraian yang bersifat contoh tapi belum lagi kenyataan yang benar kita tak dengar daripada awal maka kita faham salah daripada apa yang cuba disampaikan ha, ustaz tu tak salah dia cerita tapi salah kita faham mungkin salah orang yang edit itu untuk kita faham ha, tambah pula kita ni jenis tak mau mengaji lama-lama tak -lama, dengar sat-sat kan mengaji lebih sikit setengah jam hmm, dah mula dah kesot ha lepas tu kalau nak tengok apa-apa pun kalau media, media sosial ni setakat 2 minit jadi 2 minit tak ada nak kata apa kan ha, tapi itulah sifat kita yang nak instant jadi akhirnya kita faham pun tak sempurna. Baik tuan-tuan saya nak nyemah ini rahmat Allah sekalian itu sikit latar yang kita huraikan berkenaan dengan apa yang cuba disampaikan di dalam ayat-ayat yang telah kita baca ha, dan dikaitkan dengan Al-Masih yang ini Nabi Isa AS kemudian Allah SWT kaitkan pula dengan Nabi Musa AS tentang diberikan nikmat-nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaumnya. Ha, kemudian masih lagi kisah bani Israel di bawah pimpinan Nabi Musa Alaihi Salam. Baik, firman Allah Subhanahu Wa Taala dasarkan kepada ayat yang Allah Taala perintahkan kepada Nabi Musa Alaihi ha, Salam. Kata eh, apa nama Nabi Musa Alaihi Salam? ya qaumi ardal lakum hai kaum aku masuk oleh kamu akan bumi batu maqdis yang telah menyuruh Allah taala bagi kamu dengannya dan iaitu Syam dan juga Syam Syam ni mana satu daerah yang besarlah bukan Syria lah ni kan ya. Syria tu satu sebenarnya dia tiga negara kan Jordan, Syria dan juga Lubnan, apa Palestina. Ah itu adalah tanah eh tanah Syam yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau dikaitkan dengan Syam dalam Quran tu. Kemudian wala tartadu ala adbarikum. Ah wala tabtaddu ala adbarikum dan jangan kamu undur ke belakang kamu kerana takut kepada seteru. sebab nak masuk Batu Mukaddis ni sebelum itu dikuasai oleh eh, suatu kuasa besar juga. Kan? Eh? Eh, maka mereka lari dari Allahumma eh, Allah alaihi ala Sayyidina Muhammad Fir'aun yang kita ceritakan awalnya tadi. Eh, ke suatu negeri yang mana Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa bawa mereka ke sana. Eh, jadi ini cerita dalam pertengahan ini. Tak masuk lagi Batu Mekadis ni. Dalam pertengahan. Ha, kalau sebelum ni Allah Ta'ala cerita bahawasanya dalam pertengahan perjalanan mereka itu, mereka telah diberikan ni'mat-ni'mat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, ya kaum uzkuru ni'mat, ya ni'mat Allah ya'alaikum ija'ala fikum amliya' wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadam minal alamin. Ha, ni Allah Ta'ala sebut tentang Uh, tu ingat, ingat balik hampa ni. Waktu mereka nak sampai ke Batu Makhadis tu. Waktu dalam perjalanan jauh tu tuan-tuan eh, dari Mesir Intah laut Mediterranean eh, lembah Sinai nak pergi ke sana tu lepas tu nak jalan lagi <coughs> makan masa tu kalau jalan secara perjalanan yang kenderaannya hanyalah kuda kan eh, berapa ekor saja sedangkan mereka ribuan ratusan bukan ratusan ribuan hingga kan disebutkan ratusan ribu eh, yang ikut keluar bersama dengan Nabi Musa AS. Sebab tu logiknya kenapa Allah Ta'ala utuskan dua orang Nabi. Sebab nak pimpin ramai aa, masa masa tu. Dan sampai ada dua belas mata ayat. Sebab ada dua belas kaum yang besar. Kumpuluk kelompok yang besar. Yang bersama dengan Nabi Musa AS pada ketika itu. So maknanya dalam perjalanan tu timbullah kelesuan di kalangan Bani Israel. Ha, mereka dah putus azar dah. mereka keluar dari Mesir dalam keadaan tak bawa apa-apa yang banyak lah. Kan, tak bawa apa-apa keperluan yang besar. Sebab mereka pun keluar lari ya daripada Fir'aun. Jadi pakat keluar bawa benda-benda sikit-sikit saja. Sebab tu dalam perjalanan mereka tu Allah Ta'ala bantu. Ya, dengan dikurniakan sebagaimana kita baca ayat tu kan. Aa, Allah Ta'ala kurniakan dalam perjalanan tempat mereka berteduh itu man nawasalwa. Ya, diberikan makanan setiap pagi ya, mereka tak perlu usaha banyak Allah Ta'ala bagi ma makanan yang mereka hanya tunggu kutip boleh makan selalu dah ya, tapi mereka masih lagi tak puas ya, sebab hari-hari mereka macam tu mereka minta pula kepada Nabi Musa boleh tak bagi benda lain pula ya, bagi apa nama uh, basal bagi bawang kan? Ya, bagi kacang pun kan? Ya, mereka nak buat roti nak makan macam hak mereka duduk di Mesir dulu ni. Ha, eh, sebab tu Nabi Musa kata, kalau macam tu, eh betul Mesir fa'inna lakum masyarakat tu. Hampa balik lah pergi Mesir. Kalau hampa nak macam-macam sangat, ni kita nak lari daripada Fir'aun ni. Tapi hampa nak minta macam-macam. Hampa -macam. tak sabar dalam musafir ni. Ha, jadi Allah Ta'ala nak ulang balik Dan dalam musafir ni, mereka masih lagi ada rasa tak apa hati. Rasa macam nak patah balik ya, nak pergi ke Mesir balik. Kan? Eh? Sebab depa kata kita nak masuk mata-mata mu tak tahu macam mana depa terima ke dak musuh macam mana depa kita ni ramai jadi depa depa dalam keadaan takut sebab tu Nabi Musa kata wala tattaddu ala adbarikum dan jangan kamu undur ke belakang kamu kerana takut kepada seru fatan qalim khasirin maka berpaning kamu padahal rugi sia-sia sekalian pada perjalanan kamu ini <tuh> ni pesan Nabi Musa ni Baik, apa sebab Allah Ta'ala cerita ayat ni? <coughs> apa sebab Allah Ta'ala cerita ayat ni? Ayat ni, kalau kita tengok dari segi, uh, eh, Allah kata, Allah Ta'ala nak cerita betapa tidak sabaknya Bani Israel. Eh, yang mana mereka ni telah diselamatkan Nabi Musa AS daripada daripada kezaliman Fir'aun. Ha, dan Allah Ta'ala dah musnahkan pun Fir'aun. Maknanya Allah Ta'ala nak tunjuk betapa Allah Ta'ala maha agung. Allah Ta'ala nak bantu mereka. Kemudian dalam perjalanan pun Allah Ta'ala bantu. Eh, tetap Allah Ta'ala bantu. Sampai lima belah. Kalau kita tengok balik dalam surah Al-Baqarah. Lima belah ni'mat Allah Ta'ala bagi yang besar-besar. Kan Tapi mereka masih lagi ragu-ragu. Dengan janji-janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu. Ha, faham? So maknanya ayat ni. Takat ni. Takat ni. Ha, sebelum kita masuk ayat yang, yang selebihnya lagi tuan-tuan Takat -tuan. ni Ayat ni kalau kat kita Allah Ta'ala pun sebenarnya nak mengingatkan kita Tentang manusia kita ni Yang suka sangat lupa ha, Dengan nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi kat kita ni Allah Ta'ala dah bagi banyak Baik nak nikmat kat kita khususnya tentang uh, Dunia yang sementara Dan tempat kembali kita Ialah akhirat yang kekal abadi Ha, Baik tu Maqadis tu tu umpama akhirat lah. Yang mana tempat yang bahagia, tempat yang tenang, tempat yang nikmat yang banyak yang Allah Ta'ala nak bagi. Ha. Sedangkan dunia ni, dunia ni macam lah kita dulu dengan zaman Firaunah Macam lah ni pun zaman Firaunah juga tuan-tuan tu, kan. Macam-macam kezaliman walaupun kita bolehlah hidup tenang dengan ada duit sikit. Tak kacau orang tak apa, orang jangan kacau aku. Okey lah. Ada orang jenis lagu tu. Tapi masalah dia terkacau juga dia. Eh, bila kenaikan yang no, kenaikan yang ini yang sekolah lagu tu nak jadi. dia terpaksa berurusan dengan manusia juga. Nah, kalau dia duduk seorang-seorang memang aman lah. Tapi bila dia nak berkait dengan manusia, maka baru rasa kezaliman itu ada. And so maknanya dunia ni bukan tempat untuk kita nak bersenang-lenang. <tuh> maka Allah Ta'ala nak gambarkan Mesir tu walaupun banyak tamadun yang mereka boleh terima kebaikan tapi sebenarnya mereka berada dalam keadaan penghambaan yang dibuat oleh Fir'aun. Tempat yang memang mereka tak boleh rasa aman pun. Jadi perumpamaan begitu kata para ulama nak digambarkan tentang hidup pagi kita ni kita cerita dalam dalam keadaan realiti kita pula dengan ayat ni yang mana Allah Ta'ala kata Jangan jadi golongan Bani Israel yang tak sabar dengan janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan janji-janji itu telah pun Allah Ta'ala berikan sikit. walaupun tak keseluruhan lagi, Allah Ta'ala bagi. Macam contoh kita minta doa kepada Allah. Waktu kita susah, Allah Ta'ala uji dengan susah. Allah Ta'ala lepaskan kita daripada kesusahan itu. Allah Ta'ala bagi. Allah Ta'ala tolong kita. kita dapat rasa nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala tak bagi terusan. Sebab Allah Ta'ala nak ingatkan kita kalau Allah Ta'ala bagi ni'mat itu berterusan, kita akan lupa. Sebab sifat manusia memang lupa. Bila dia dapat ni'mat, dia lupa Allah. Bila dia tak ada ni'mat, baru dia ingat Allah. Kita ingat lagi minggu lepas, bulan lepas kita pernah cerita tentang ni'mat. Yang mana manusia ini akan ingat Allah banyak-banyak bila dia susah. Eh, dia diuji dengan kesusahan, kepayahan, kemiskinan. Barulah dia tanya Allah, Allah, Allah. Makin malam doa pada Allah, Allah. Tapi bila senang, dia lupa. Eh, walaupun dia ada puasa, dia akan buat Islam ikut suka dia. Yang pertama ikut Allah Ta'ala. dia rasa macam dia dah boleh kontrol apa semua segala. Eh, itu sifat manusia yang telah lari daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala bila dia dah diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala maka Allah taala nak memperingatkan kita pada ayat ini supaya kita ni jangan sekali-kali mencontohi Bani Israel yang telah Allah taala bagi nikmat sedangkan Allah taala janji nikmat yang kekal itu adalah akhirat. Ha, jadi sabarlah sabaklah tuan-tuan sat dengan dunia ni Ha, jangan terlalu kita nak ikut emosi kita, akal kita, terlalu nak ikut hawa nafsu kita. Tapi cubalah patuh pada perintah Allah. Patuh pada arahan Allah. Patuh pada ingatan para alim ulama. Mereka yang memahami Al-Quran, mereka yang belajar memahami Al-Quran dan beramal dengan Al-Quran. InsyaAllah kita akan selamat. Sebab zaman zaman kita yang kita mula mukadimah tadi untuk cerita zaman kemunculan Dajjal ini tuan-tuan. Memang kalau kita tengok secara logik akalnya, kalau kita ikut hak yang arus sekarang ni, arus dunia ni, kita akan rasa mewah. Ha, kalau kita ikut Dajjal, sebagaimana kata Nabi SAW, hampa ikut dia, hampa dapat syurga. Kan? Eh? Dia tawarkan duit ringgit, apa duit banyak. Tapi kalau kita ikut Islam, seumpama kita masuk dalam neraka. Tapi Nabi kata, yakinlah bahawa itulah syurga yang sebenarnya. Ha, sebab tu orang yang ikut dengan agama, dia tak akan tenang dia faham dengan apa yang Allah Taala kata dan Nabi SAW janjikan <coughs> maka dia akan tenang dalam kehidupan dia walaupun dalam keadaan tersepit Allah Taala tetap akan bagi nikmat insyaallah dan walaupun kenaikan-kenaikan macam mana pun insyaallah nikmat tu ada sebab tu tak heran kalau tengok hari ni eh, harga tambang nak pergi Mekah mahal orang pergi juga ramai kalau tu nak juga tuan-tuan kan -tuan. mai main mana duit Allahu a'lam Heh. bila nak pergi ada aja And, ha, itu nikmat yang Allah Taala tetap bagi kita. So ayat ni <coughs> faham kita Allah Taala suruh kita berhati-hati sentiasa pilih untuk ikut Allah dan Rasul. Kalau zaman kita ni ikut Allah dan pewaris para nabi, ha iaitu para alim ulama. Baik, kemudian kata Allah Taala lagi <coughs> ayat yang seterusnya. Tonton. Ayat yang seterusnya fiman Allah Subhanahu Wa Taala <coughs> qalu ya musa qalu ya musa inna fiha qauman jabbalin wa inna lan nankhulaha hatta yakhruju minha kata mereka itu siapa dia mereka itu tu kaum dialah eh? hai musa bahawa pada dalamnya yakni dalam baitul maqdis itu ada satu kaum yang gagah sekalian daripada baki kaum eh? yang tinggal lagi kuat dan bahwa kami tiada masuk akan dia hingga keluar mereka itu daripadanya. Baru kami hendak masuk. Maknanya mereka takut dengan kaum Ad. <tuh> kaum Ad ni jenis kaum yang kuat lah. Dia duduk bina rumah-rumah daripada batu. Kan? <tuh> ha, itu makna kuat daripada mereka ni. Mereka duduk, duduk, sangka begitu. Kan? Kaum Ad ni jenis, jenis makan orang kot. <tuh> Tapi sebenarnya bukan. Ha, mereka sangka macam tu. <tuh> dan mereka kata, wahai Musa, kami boleh pergi ke sana tapi kalau sekiranya di sana tu tak ada susah payah kami masuk aman depa tak kacau mau kami mau pergi sebab nabi Musa kata Allah Taala perintah kita pergi sana kan sedangkan mereka kata cukuplah kita berhenti tengah jalan dah kot tak yah pergi sanalah kan sebab tu mereka tersesat di dadang di apa nama dadang teh kan di belak baliklah bukit di apa nama daerah di sebelah apa <coughs> Bukit Tursina Selama lebih 40 tahun aa, Sampai Nabi Musa mati Dia tak sampai lagi ke Batu Muqadis aa, Sebenarnya kisah ini waktu Nabi Musa ada Sebelum lagi Mereka tersesat dalam Danang teh tu Kawasan satu, kawasan pergunungan Antara bukit-bukit dia -bukit, tersesat sesat itu Pasal mereka duk dakwa-dakwi dakwa, macam ni lah. Tak mau jalan. Nabi Musa kata jom. Tak mau pergi. Jom tak mau pergi. Dan akhirnya dengan sebab mereka ni derhaka pada arahan Nabi Musa maka Allah Taala telah sesatkan mereka tak boleh keluar tak boleh keluar kan baik, baik fa in minha fa inna dakhilun maka jika keluar mereka itu daripadanya maka bahwasanya kami ketika itu masuk kepadanya sekalian ah. baik nak azan dulu kah <coughs> baik kita nak sambung sikit kalau

Baik, Alhamdulillah. <coughs> Bayat ni kalau dia berhenti tak kena gaya atau apa syok nak sambung esok ni. <coughs> dia nak habis sikit dia punya dialog ni tuan-tuan. <coughs> Yang mana dalam kisahnya panjang juga. Cuma kita cuba ringkaskan. Dan kita cuba nak faham kenapa Allah Ta'ala rakamkan dialog ini. Apa hikmahnya untuk kita faham. Apa ibrahnya. Baik, so maknanya bila uh, Nabi Musa alaihi salam paksa juga kena pergi Baitul Maqdis sebab Allah Taala dah perintahkan kita ke sana, maka kaum dia kata kami tak mau pergi. Sebab di sana kami dengar ada satu kaum yang lagi hebat iaitu kaum Ad. eh? Ha? mereka ni terkenal dengan kekuatan uh, dan mungkin ganah dan mereka ni jenis orang yang tak terima orang luar. Jadi kami tak mau masuk. Kalau depa tak ada, bawa kami pergi. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Kalau depa ni dikeluarkan daripada bumi Batu Maqdis, kami akan masuk. Maka qala rajulan min alladhina yakhafuna an a'ma Allahu madkhulu alayhim albab dan telah berkata oleh dua orang laki-laki daripada segala orang yang takut menyalahi suruhan Allah Taala yang nikmat Allah Taala atas keduanya dengan pelihara suruh Allah Haa. Maknanya ada dua orang pula pembela kepada Nabi Musa. Ha, ni ada orang-orang yang jenis orang yang bertakwa kepada Allah Nah, Maka mereka ni kata apa? Maka bersembunyi keduanya akan hal jabarin. Ha, melainkan daripada Musa dan Harun iaitu Syujak, ha, Yusak, Yusak bin Nun dan dan Kalib Yukat Yukama nama dia tu daripada uh, apa ni nak sebut uh, daripada itqiya yang 12 yang disuruh Nabi Musa pada menolong orang-orang negeri Syam uh, yang mana mereka ni ketua-ketua kepada kaum dua, dua orang ni adalah dua uh, daripada 12 uh, 12 kaum tu ataupun 12 kelompok itu Dua daripada dua belas itu, maknanya satu kelompok-satu kelompok, mereka ni golongan yang yang terima ajakan Nabi Musa AS dan mereka tak mau nak jadi penentang kepada Nabi Musa. Mana penentang Nabi Musa itu ada 10, 10 kaum, eh, 10 kumpulan. Hak dua ni adalah kumpulan yang yang masih lagi taat kepada Nabi Musa AS. Ha, salah seorangnya Yusha'k. Yusha'k ni adalah seorang Nabi juga. Dan, jadi Nabi itu ramai. Zaman Nabi Musa AS itu yang hidup sekali yang mana mereka ni antara ulama-ulama eh, para nabi yang membantu nabi-nabi rasul tu eh, iaitu seorang rasul rasul tu seorang iaitu nabi Musa manakala nabi-nabi lain ni menjadi pembantu kepada nabi Musa alaihi salam baik jadi mereka ni eh, berkata dalam keadaan takut qala rajulan minal ladina yakhafuna an amallahu alaihi man khulu alaihimul baq Masuk oleh kamu atas mereka itu pada pintu kampung betul Maqdis maka jangan kamu takut mereka itu. Ha. Yang ni tubuh sahaja besar dengan tiada kuat hatinya. Ha. Jadi maknanya dua orang ni pun pujuklah kaum-kaum dia yang lain. Supaya yang pemasuk juga lah. Ha. Jadi kita dengan masuk pintu depan yang berkata kita masuklah pintu belakang. Pintu yang mereka tak sedap masuk dalam kampung tu. Baik. Maka faizah dakhaluhu fa'innakum ghalibun. Maka apabila kamu masuk akan dia, maka bahawa kamu itulah eh, yang menang sekalian. Kata keduanya itu, yang demikian itu kerana yakin dengan pertolongan Allah dan janji-janji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'alallahi fatawakalu inkuntu mu'minin dan atas Allah ta'ala jua maka berpegang kamu jika ada kamu itu beriman sekaliannya. Ha, ini dia pujuk kaum dia. Ha, jadi orang yang ada juga para alim ulama ataupun orang-orang yang Allah Ta'ala kurniakan uh, sebagai pemimpin di kalangan Nabi-Nabi itu yang mana mereka ni ajak uh, kaumnya supaya yakin dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan takut, yakinlah kepada Allah dan pertolongan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Qalu, uh, Ya Musa. Uh, kemudian dalam duk bincang-bincang tu, maka kaum yang lain tadi ni, mereka masih lagi ragu. Ya Musa inna lana nukulaha abadam madamu fiha. Kata mereka tu Musa. Bahawa kami tiada kami masuk akan dia selama-lama. Selama-lama ada mereka itu pada dalamnya. Tapi sepuluh lagi kaum. Eh? Banyak lagi lah yang tak setuju. Eh? Dia kata wahai Musa kami takkan pergi lah. Kami takkan pergi sampai mila-mila selagi mana ada kaum ad kat situ. Fazhab anta wa rabbuka faqatila innaha qa'idun. Maka pergilah engkau dan Tuhan kau. Ha, oh, depa macam tu ya. Hampirlah muhazah kalau Tuhan yang suruh pergi, hampir dengan apa yang Tuhan hang arahkan itu, maka berperanglah keduanya kamu. Ha, kami di sini duduk sekaliannya. apa berperang perang bagi mati semua dulu baru kami pi. Ha, tu. Ha, kaum-kaum yang dipimpin oleh Nabi Musa alaihi salam, Baik. Jadi dalam keadaan ini, apa yang kita tengok eh, ayat ni, yang kita boleh ambil faham yang berlaku kepada orang kita hari ini ialah kita try dulu kot. Ha, macam tu. Ha, tengok dia macam bagus, kita try dulu kot. Ha, jadi kita tak yakin dengan janji-janji Allah Subhanahu SWT. Ha, itu kes dia yang berlaku kat kita dan umat Islam hari ini tuan-tuan yang mana tidak yakin dengan Islam itu sendiri. Ha, dia lebih yakin kepada orang yang berani janji apa yang baik ya kat depa. Ha, apa yang akan dapat, apa yang hangpa ni. Tapi Islam janji sekian-sekian, kita tak yakin dengan janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala. itu yang kita boleh tengok kepada umat Islam hari ini tuan-tuan, dia lebih berpegang kepada janji manusia daripada janji Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul serta peringatan-peringatan para alim ulama kepada kita. Ha, itu realiti yang, berlaku. Dan ayat ni ada kepada kita hari ini. Kan? Dan inilah yang diwarisi oleh golongan-golongan jahil di kalangan kita. Jadi tuan-tuan, kita yang mengaji ini, janganlah jadi jahil sama macam golongan-golongan itu. Dan janganlah kita turut contoh golongan-golongan yang ada yang, yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran ni, iaitu golongan Bani Israel. Eh, yang mereka ni telah pun dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sebab kekufuran mereka. Ha, dan jangan pula kita menerima satu ancaman eh, ha, daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab kekufuran dan juga kedegilan kita. Aba was takbar, sifat aba was takbar, enggan dan juga takabur. Eh, ha, enggan daripada menerima peringatan dan juga petunjuk Allah dan takabur dengan dengan kedudukan kita, nikmat yang sementara yang Allah Taala bagi. Eh, ha, golongan Bani Israel macam itulah. Sebab mereka rasa tak mau sebab mereka dah rasa mereka dah ada ni'mat. Tempat yang mereka bagi itu Allah Ta'ala duk bagi ni'mat. Mana wasal makan yang mudah. Eh? Maksudnya mereka dah rasa tenang dah, dah rasa senang dah. Sedangkan bukan di situ Allah Ta'ala suruh mereka. Mereka kena berjalan lagi sampai ke Batu Maqadis. Eh? Untuk Allah Ta'ala selamatkan mereka. Untuk Nabi untuk Nabi Musa AS selesaikan misinya. Eh? Tapi mereka masih lagi, eh? orang kata apa, terpana dengan dengan kenikmatan yang sementara waktu mereka musafir dan kita mengikutlah tuan-tuan mungkin terpana dengan janji-janji manusia yang sementara maka kita lupa dengan janji yang di Allah untuk memperjuangkan agama dalam kehidupan sedangkan agama kita hari ini semakin dirobek-robek dan awal tadi saya dah cerita lah macam mana keadaan pahaman-pahaman liberalnya kan, kemudian LGBT dah semakin Ketara sebab apa? Sebab orang Islam pun dah semakin Tak peduli dengan agama Kebanyakan kita lah Sikit sangat yang peduli dengan agama And Bila kita cerita lebih-lebih sikit last -lah sekali nak kena gam dan sebagainya Tak boleh nak cerita benda-benda yang macam tu So maknanya tuan-tuan Sampai bila umat Islam akan faham eh, Tentang realiti kehidupan Dan itulah peringatan-peringatan Allah Ta'ala Yang perlu kita ingat Supaya kita jadi orang yang Jangan menolak kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya Nabi Musa alaihi salam kata qala. Kan apa Nabi Musa jawab dengan dakwaan-dakwaan kata-kata kaumnya itu? Qala Musa kata, "Rabbi inni la amliku illa nafsi wa 'aqli." Hai Tuhanku, bahawa aku tiada aku milik melainkan diriku dan saudaraku Harun sahaja, lain tiada aku milik tiada ya boleh aku kerasi mereka itu taat kepada engkau ya Allah fafruq baini bainana wa bainal qaumil fasiqin maka pecahkanlah ataupun pisahkanlah olehmu antara kami dan antara segala kaum yang fasik dengan hukum yang masing-masing uh, maknanya Nabi Musa pun dah orang kata apa dah hilang semangat lah kan, begitu dia semangat bawa mereka ni keluar dari Mesir bawa lari, Allah Ta'ala selamatkan dan Allah Ta'ala bagi nikmat. Tapi itulah jawapan mereka kepada Nabi Musa AS. Akhirnya Nabi Musa nak berlepas tangan dah. Tak mau dah. So mana Allah Ta'ala nak habang sampai satu peringkat para ulama pun akan jadi orang jadi apa? Akan jadi hilang dah semangat. Bila mana kaumnya pun tak mau nak ikut dah. Kan? Eh? Sebab itu tuan-tuan berlakunya kiamat nanti ni disebabkan para ulama orang tak percaya lagi dah. Kan? Bila dia kata orang tak mengikut. Bila dia kata orang tak mengikut. Kan? Sebab usaha-usaha tu dah semakin ada. Uh, ulama kata-kata ulama ni orang tak dah bagi kata tak percaya dah. Kan? Mereka mereka akan tuduh yang ni, tuduh yang ni. And, akhirnya orang tak percaya kepada alim ulama, orang nak percaya kepada orang yang ada pengaruh. Orang yang percaya kepada orang yang pandai bercakap. And, dan ulama-ulama orang tak percaya dah bila kata kita sebut al ya Quran, orang dah mula dah pandang pandang orang dah pandang sinis. Ha, ni orang ahli agama ni tak leh nak ikut. Ha, depa cakap ni depa ada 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 something ha, tak boleh pengaruh dengan agama dan sebagainya. Ha, itu usaha-usaha yang telah berlaku di kalangan kita. Kalau kita masih lagi berdiam diri tuan-tuan, maka jangan sampai ahli ulama pun dah orang kata apa? Dah orang kata apa hilang semangat maka waktu itu Allah Taala akan turunkan azab. ini yang punca mereka ini sesat di ladang teh selama 40 tahun dalam keadaan nanti kita akan baca lagi apa yang berlaku kat depa tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita dan juga generasi kita mentak masa panjang sikitlah. Mudah-mudahan eh, Allah Taala lepaskan kita daripada azab azabnya yang pedih eh, supaya kita tak termasuk di kalangan orang-orang yang akan menerima kiamat kubra eh musnahnya dunia ini dengan kita tak sempat bertaubat kepada Allah naudzubillah insyaallah mudah-mudahan tuan-tuan dengan ayat-ayat yang kita bacakan ini sesuai dengan keadaan kita yang sedang kita hadapi dalam kisih-kisih dunia hari ini bukan di Malaysia saja senangnya tuan-tuan dalam dunia secara amnya tapi iklim di Malaysia ni dia lain sikit mudah-mudahan kita faham peringatan-peringatan Allah Subhanahu wa taala ini dan orang-orang yang Allah Taala telah jentik dan sirami hatinya dengan hidayah ini marilah sama-sama kita suburkan dan ajaklah kawan-kawan kita yang masih lagi lalai dan leka dengan dunia mereka supaya mereka kembali kepada tujuan akhirat yang lebih utama mudah-mudahan tuan-tuan kita tidak menjadi hanya pendengar tetapi marilah sama-sama kita menjadi pendai dan mengajak ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan kita mati dalam keadaan kita ini juga memberi kebaikan kepada manusia yang lain insyaallah baik sekali itu dulu kita akan sambung izin Allah fa inna fa qala fa inha muharramun alaikum arba'ina sanah yatihu na fil ar ini punca Allah, Allah taala turunkan turunkan apa nama balasan Allah taala dan Allah taala turunkan pula bala kepada mereka jadi jangan sampai Allah taala turunkan bala kepada kita tuan-tuan sehingga kita tak dapat nikmat yang yang baik ataupun keampunan Allah Subhanahu wa taala sebab kita takut mati dalam keadaan kemurkaan. Nauzubillah. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah wa billahi tawfiq wal hidayah ta ala wa wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ala siratil al mustaqim. اللهم ارحمنا بالقرآن وجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آن الليل وأطراف النهار وجعلنا لنا حجة يا رب العالمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعاملنا من الخيانة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله